أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, pertamanya tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Taala, kita bersyukur kepada Allah Taala masih lagi diberikan nikmat iman, masih lagi kita mengecapi nikmat Islam dan juga ihsan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kepada Allah masih lagi diberikan nikmat nyawa, nafas, yang masih lagi Allah izinkan keluar dan masuk dalam, dan Allah izinkan kita duduk dalam perkara-perkara ketaatan kepada Allah. Bersyukur kepada Allah masih lagi diizinkan pada malam ini kita menjadi penuntut ilmu, menjadi tetamu Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan nikmat-nikmat besar ini menjadikan kita banyak bersyukur kepada Allah. Inilah nikmat-nikmat yang sangat istimewa, nak dibandingkan dengan nikmat-nikmat dunia yang Allah Taala bagi. Jadi insya-Allah pada malam ini kita akan sama-sama menyambung pengajian kita dalam kitab tuan-tuan ni, muka surat 34 insya-Allah. Surat 34 kita masuk pada fasa yang ketiga insya-Allah. Pada fasa yang ketiga. Jadi sama-sama kita buka majlis dengan bacaan doa insya-Allah, mudah-mudahan diberi kefahaman, kekuatan dan istiqamah dalam kita beramal dengan ilmu insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah الحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. اللهم آمين. اللهم ارزقنا هداية الصواب وصدقا في القول وإخلاصا في النيات والعمل. Mic ni dengar? Mic? Boleh? Macam bunyi kat luar. Boleh? Mungkin saya tak berapa dengar. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan dan puan-puan Allah SWT, dalam dua pengajian kita dah masuk berkenaan dengan jalan permulaan, bagaimana Allah Subhanahu wa taala mula nak berkenal-kenalan dengan kita. Jadi kita ni kembali pada Allah, bukan sahaja kembali jasad, tetapi yang paling utama adalah kita mengembalikan jiwa kita pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata ulama matikan mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikanlah diri kamu itu sebelum kamu mati. Maksud mati itu, orang mati ni ada keinginan tak? Tak ada. Maksudnya matikanlah. Mati itu bermaksud bukan suruh mati, maksudnya matikan, padamkan kehendak-kehendak kita pada perkara-perkara yang tidak kekal. Ini benda-benda yang bersifat dunia. Kadang-kadang kehendak kita ni terlalu banyak sehingga dia menjadi satu angan-angan yang panjang. Jadi sebab itu kata Imam Ghazali rahimahullah, antara cara untuk memutuskan keinginan-keinginan itu adalah dengan zikrul maut, mengingati kematian. Itu paling pantas, paling cepat untuk kita memutuskan angan-angan dunia yang cukup panjang. Agak-agak kalau zaman sekarang ni tuan-tuan nak hidup panjang tak umur? Nak Tapi itulah Nabi SAW dah sebut dalam hadis, di akhir zaman, maknanya hari-hari yang akan berlaku, maknanya sebelum berlakunya kiamat,
itu akan banyaknya orang yang akan mautil fajaah, mati mengejut. Banyak orang yang mati mengejut, ya, sakit jantung, darah tinggi, itu semua adalah asbab-asbab dia yang berlaku. Covid dan sebagainya. Memang benarlah, itulah hadis Nabi SAW. Jadi angan-angan kita tak payah jauh-jauh, ya. Cukup sampai malam ini, saat ini, ya. Untuk kita meyakini ataupun untuk kita menyedarkan diri, ya. Maknanya kalau di saat ini kita tidak duduk dalam ketaatan, bila lagi, ya. Di saat ini kalau kita tidak mendekatkan diri pada Allah, bila lagi. Inilah, ya, angan-angannya orang-orang soleh. Mereka memendekkan angan-angan mereka, bukan berangan hidup sampai esok. Bahkan para awliya Allah tu angan-angannya bukan sampai waktu solat selepas ini, bahkan saat ini. Saat mereka hidup itulah mereka berusaha untuk mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi jalan pertama kita dah bacakan yang sudah, iaitu bila Allah mencampakkan semangat ibadat yang kuat, itu antara tanda-tanda Allah nak kita balik kepada dia. Jadi maksud nak balik kepada dia tu qalbu kita, hati kita, ya. Seringkali saya ulang dalam ilmu tasawuf ni yang kita bicarakan ada ilmu hati. Ilmu hati. Yang kedua iaitu tashihut taubah, ya, kita memperbaiki taubah. Jadi kita ni dah bertaubat tapi kita rasa soleh, itu masalah kita. Kita rasa bagus, kita rasa baik, jadi masih belum baik namanya, ya. Jadi dengan tashih, memperbaiki taubat itu dengan merasakan kita ini orang yang banyak melakukan dosa, orang yang hina, ya. Orang yang nak balik pada Allah ini, dia mesti kenal diri dia siapa. Kita kalau kenal diri kita ni hamba, ya, maka kita akan terus menerus khidmat pada Tuhan kita, kan? Contohnya kita ni dibayar gaji sebagai orang gaji, kan? Takkan kita nak lawan bos kita. Begitulah kehidupan ini. Kita ni bukan orang gaji, bahkan hamba yang tak layak pun dibagi gaji, tapi dibagi juga macam-macam nikmat, ya. Allah Ta'ala bagi macam-macam nikmat supaya kita kenal siapa yang memberi nikmat. Itu tashihut taubat. Baik, malam ni kita akan bincang iaitu menjaga hati daripada penyakit. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fi daraini amin. Wa 'ala al-muridi ay yajtahida fi hifzi qalbihi min al-wasawis. Dan hendaklah setiap murid. Apa makna murid? Ini dah saya terangkan yang dulu, ya. Murid dalam ilmu tasawuf, murid ni orang yang berkehendak kepada Allah. Sebab tu dalam bangsa kita ni, peradaban Melayu ni, kita dah memang disulami dengan ilmu dari ulama-ulama tasawuf. Sekolah rendah dah dipanggil murid-murid. Maknanya orang yang berkehendak kepada Allah, ya, orang yang berjalan menuju Allah. Dalam istilah yang lain dipanggil salik, ya, orang yang menuju kepada Allah. Maka setiap murid hendaklah ayyajtahida, iaitu dia bersungguh-sungguh fi hifzi qalbi, untuk dia menjaga hati dia. Jadi hati ni adalah pusat bagi roh. Kita ada roh tapi kita tak tahu di mana roh. Macam tuan-tuan buat air sirap, ya. Tuan-tuan letak gula. Gulanya kalau dah dikacau, kita tahu tak gula tu dekat mana? Tak tahu, kan? Tapi kita tahu gula tu ada bila kita rasa. Begitulah roh. Bila dia dah bercampur dengan badan kita, kita tahu roh tu ada, ya. Tetapi kita tak tahu dia berada di mana. Jadi ulama mengatakan pusat bagi roh itu adalah qalbu, hati. Di situlah tempat Allah Subhanahu wa ta'ala memandang kita, ya. Di situ tempat Allah Ta'ala memandang kita. Jadi kerana itu wajib untuk kita berusaha menjaga tempat untuk dipandang itu. Umpamanya hati ni cermin. Macam tuan-tuan tengok cermin, ya. Kita tengok muka kita, kalau cermin tu bersih, nampak tak semuanya? Nampak. Jerawat kita nampak, ya. Bintik-bintik kita nampak, kedun-kedun kita nampak. Maka kita tahu diri kita ni serba kekurangan. Itulah cermin yang bersih, ya. Itulah hati yang bersih. Dia nampak aib dia sendiri.
Hati kalau bersih macam tu. Sifat hati tu macam cermin. Dia akan tunjuk semua kekurangan diri kita. Jadi kenapa kadang-kadang kita tak nampak aib kita? Sebab cermin kita kotor. Ya, bukan keladak pun kadang-kadang dia berkabus. Ya, dia berkabus macam tuan-tuan pagi-pagi lah nak pergi kerja, semain kereta kabus, kita mesti lap dia kan, kita mesti wiper dia, bersihkan dia seminggu sekali, hantar kawas, mandikan. Ya, nak bagi cantik kereta kita, cermin kereta, supaya bila kita jalan kita nampak. Macam itulah hati. Ketika kita tidak menjaga dia, ya, macam mana hati boleh kotor? Dia dikotorkan dari 7 jalan. Berapa jalan? 7 itulah anggota kita, panca indera kita. Mata kita, telinga kita, hidung kita, mulut, ya, tangan dua kaki, perut dan kemaluan. Tuan-tuan boleh baca kitab Syekh Abdul Qadir Mandiri rahimahullah. Itu dinyatakan tentang penyakit-penyakit 7 anggota itu dan juga cara mengobati. Ya. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi hati ni, bulan lepas kita dah sebut, hati ni dia boleh masuk 2 nama saja. Apa dia? 2 nama je boleh masuk. Kalau dia salah masuk, dia punya pendrive dia rosak. Dia berkecamuk dalam. Macam umpama laptop tuan-tuan dicocok pendrive yang ada virus, ya? Maka laptop tu akan apa? Sila-sila kena format balik kan, rosak. Macam itulah hati. Pertama, dia hanya boleh masuk nama Allah saja, ya? Sebab itu Allah melihat di situ. Yang kedua, dia boleh masuk nama Rasulullah SAW. Pertama, dia boleh masuk nama Khaliq, pencipta kita. Yang kedua, dia boleh masuk nama makhluk. Tapi syarat makhluk itu ada hubungan dengan Khaliq itu, iaitu Nabi Muhammad SAW. Dan juga orang yang mengikuti Nabi SAW, ya, para ulama, para awliya, para orang-orang soleh. Ini wajar diingati, ya. Bahkan ulama-ulama kita suruh ingat nama orang-orang soleh, hafal. Kerana menyebutnya saja akan menurunkan keberkatan. Ya, kita sebut nama Rasulullah, sebut nama para sahabat, sebut nama para ulama, itu menurunkan berkat, ya, menurunkan keberkatan. Kerana nama yang kita sebut tu orang yang ingat kepada Allah. Saya bagi satu contoh. Orang yang paling dekat dengan kita, iaitu ibu bapa. Contohlah, ibu bapa kita dah tak ada. Orang cerita pasal ibu bapa kita, apa perasaan kita? Tengoklah cerita apa, ya? Tapi contoh di cerita tu jasa-jasa yang baik, mesti kita akan rasa sedih, sebab gembira, sebab nama tu yang berada dalam hati. Begitu orang yang cinta pada Allah dan Rasul dan orang-orang soleh, para ulama, kalau diceritakan tentang mereka, maka hati kita akan hidup, ya? Sebab tu roh kita ni Allah bagi special, sifat dia hidup sebenarnya. Kalau boleh saya katakan, roh ni dia tak pernah tidur, ya? Dia tidak pernah tidur. Dari alam Allah ciptakan dia, kemudian Allah masukkan ke alam rahim ibu kita, kemudian Allah lahirkan kita ke dunia. Roh tu tak pernah tidur. Apa buktinya? Bila jasad kita tidur, ke mana roh kita? Dia pergi mana? Kita akan mimpi kan? Maknanya dia ada alam dia sendiri. Dia pergi apa? Dia pergi konsep lah, dia pergi kedai Aceh, silap-silap pergi kondangan, dia berlega dia, kadang-kadang jumpa pula orang-orang yang telah meninggal, ini alam dia. Jadi roh itu, ya, sentiasa hidup dan perlu dihidup. Jadi pusat bagi roh itulah yang kita kata sebagai qalbuha. Jadi menjaga hatinya dari segala gangguan, ya, penyakit dan lintasan hati yang kotor. Gangguan ni, pertama gangguan syaitan. Syaitan ni gangguan, lintasan daripada syaitan ini dipanggil sebagai waswas. Dipanggil sebagai waswas, ya.
Jadi gangguan dari syaitan itu ada dua jenis. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut, ya, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, yang memberi waswas kepada dada ataupun hati-hati manusia, minal jinnati wan nas. Jadi bisikan syaitan ini ataupun waswas syaitan ini ada dua. Pertama, datang betul dari syaitan. Syaitan ini sifat dia, lintasannya dia suka memberi apa? Memberi keraguan. Contohnya malam ni, kita sembahyang maghrib, ustaz datang, nak kuliah ke tak nak kuliah? Ya. Sedangkan kita tahu mana baik, mana buruk. Kalau balik rumah, tengok buletin utama. Kalau duduk, dengar kuliah. Dia bikin dua contoh. Itu was-was sebenarnya, ya. Kalau malaikat, senang kita nak detect. Lepas kita buat satu amal, dia akan suruh buat amal lain. Ilham. Tu ilham malaikatil mulhimin. Malaikat mulhim, ya. Dia kerja bagi ilham yang baik je. Lepas sembahyang fardu, sembahyang rawatib, sembahyang lah sembahyang, galakkan dia galakkan, ya. Nanti selepas sembahyang doa-doa, doa bersyukur, ya. Sebab tanpa bantuan hidayah daripada Allah, kita mungkin banyak akan gelincir kepada dosa, ya. Kita mungkin akan gelincir banyak pada dosa. Sebab tu kita kena bersyukur pada Allah. Tiap-tiap nafas kita yang kita keluar masuk ini, masih Allah kekalkan kita duduk dalam perkara-perkara taat. Kena syukur. Bukan sebab kita baik. Kita datang surau ni bukan sebab kita bagus. Sebab Allah Ta'ala dah tetapkan kita pilih, ya. Inilah beza ibadah, ya, orang yang mukhlis, ikhlas, dan orang yang mukhlas, ya. Mukhlas maknanya orang yang diberi ikhlas oleh Allah. Dia beza. Orang yang ikhlas ni, mukhlis, dia usaha untuk ikhlas. Sebab tu tak ikhlas-ikhlas, dia payah. Sebab apa? Dia yakin ibadat dia tu yang sebabkan dia ikhlas. Sedangkan ibadat tu anugerah dari Allah. Ikhlas ni apa, tuan-tuan? Apa maksud ikhlas? Arab ni kalau kata khalas, apa maksud dia? Habis, ya. Maksudnya ikhlas ini tiada niat selain dari Allah, ya. Sebab itu bila kita ibadat, kita nak mencapai khusyuk, maka kita kena tekan nafsu itu, ya. Supaya bila kita solat, kita buat baik, kita masuk rumah Allah, kita masuk surau, duduk majlis ilmu, ya, kita merasakan bahawa semua ini diizinkan Allah, bukan usaha kita. Bila kita rasa kita diizinkan Allah, kita banyak syukur, ya Allah, kau izinkan lagi aku dengar majlis ilmu, kau izinkan lagi aku sembahyang hari ini, kau izinkan pula aku sembahyang jemaah lagi, ya Allah. Itu namanya mukhlas, ya. Semua kita tahu datang dari Allah, maka automatik Allah akan apa? Membersihkan hati kita, ya, daripada sifat keakuan. Yang ni kita nak buat keakuan, mengaku-ngaku. Aku yang bagus, aku sembahyang. Itu salah satu penyakit, iaitu penyakit. Itu dia panggil afat, penyakit hati, ya. Hasad, dengki. Tak boleh tengok orang soleh sikit, orang lebih dari kita, mana boleh ni. Kita rasa nampak orang lebih sikit, tak boleh. Penyakit, ya. Sedangkan nikmat orang beriman ni, kita tengok orang lain, kawan-kawan kita, orang Islam dapat nikmat, kita kena doakan dia, ya. Kita kena doakan dia. Itu tanda hati dia bersih. Itulah kadang-kadang orang kita ni, kan, kadang-kadang takut kita sebut. Contohlah orang Melayu berniaga, kan. Ada je kadang-kadang lah, ini dah kena dah ni ustaz, kena pula dah. Ada je kadang-kadang. Jadi perkara-perkara seperti itu disebabkan penyakit. Wal khawatirir radiyah, dan juga lintasan hati yang kotor. Jadi pertama, was-was tu daripada syaitan. Yang kedua, was-was daripada manusia. Ada jenis manusia tapi dia ada sifat syaitan. Itu tu masuk sekali geng dia, ya. Sebab tu uniknya kita ni, kita panggil kita ni Bani Adam. Apa dia? Bani Adam. Masya Allah, dia sampai hantar sekali. Hebat, mulia, Masya Allah, khidmat, ya.
Jadi uniknya Allah Ta'ala cipta Nabi Adam, ya. Sifat Nabi Adam ni, dia ada sifat cepat mengenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia cepat connect dengan pencipta ni. Tengok ya, ketika Nabi Adam dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Nabi Adam, ya, Allah Ta'ala buka hijab, ya. Buka hijab ni dia panggil muka syafah. Allah angkat hijabnya. Mata Nabi Adam melihat kubah-kubah di dalam syurga. Tengok kubah-kubah di dalam syurga, di bawah aras itu tertulis nama Allah dan nama Rasulullah. Sedangkan yang lebih senior dicipta siapa? Lebih dulu dari Nabi Adam siapa? Jin dulu Allah ciptakan. Jin ni dengan Nabi Adam jaraknya 2000 tahun. Bangsa jin ni yang mula-mula dicipta bapa dia dipanggil Jan. Allah sebut dalam Quran, khalaqal janna min marijim min nar. Ya, dicipta jin, dicipta Jan itu, bapa jin itu, kita bapa kita Nabi Adam. Ya. Bapa jin, bangsa jin namanya Jan. Jadi Jan itu dicipta daripada min marijim min nar, daripada uap api neraka. Uap. Kalau tuan-tuan bakar sampah tu kan dia ada macam terbang-terbang ke atas tu kan. Yang macam apa tu? Macam bunga api tu. Dicipta daripada. Lalu Allah turunkan dia ke bumi dan beranak pinaklah sehingga berkerajaan-kerajaan. Ya. Biasalah dapat kerajaan ni, nak bergaduh tadi. Sama macam manusia. Ya. Jadi akhirnya Allah Ta'ala kiamatkan bangsa jin. Kemudian dari kalangan bangsa jin itu, anak-anak Jan ini ada yang Allah Ta'ala selamatkan. Itulah namanya Azazil, ya, anak daripada Raja jin atau Jan. Jadi selamatkan, diajarkan nama-nama Allah supaya dia bertakwa kepada Allah, ya. Jadi namanya dulu Azazil, ya. Akhirnya dia beribadah, berwirid, ya. Nak kata zikir apa yang tak diamal, semua diamal. Sebab diajarkan nama-nama Allah. Azazil itu diajar oleh Jibril, ya. Jibril yang mengajar. Diajarkan Ismullahil A'zam, nama-nama Allah yang agung. Sehingga dalam Quran Allah rakamkan doa dia, kan, ketika dia dilempar oleh Allah keluar dari syurga. Apa doanya? Rabbi anzirni, ya Allah, panjangkan umurku ila yaumi yub'atsun, sehinggalah hari kiamat. Maka diguna nama Rabb itu, itulah nama yang diajar, ya. Ya Rabb, ya Tuhan kami yang mentadbir kami, itu ya Rabb. Hari-hari kan kita baca Alhamdulillahi Rabbil, tapi tak perasan. Jadi siapa yang guna nama itu, sebenarnya nama itu memustajabkan doa. Yang kita sebut tu nama Allah. Dan doa para nabi di awalnya itu didahului banyaknya dengan Rabbi, Rabbana, ya, Rabbana Rabbana taqabbal minna, doa Nabi Ibrahim kan. Doa Nabi Adam ketika dia jatuh dari apa dia buat kesalahan, apa doa dia? Rabbana zalamna anfusana. Nampak tak? Allah terima doa, ya. Itu nama yang agung. Jadi kalau kita berdoa jangan lepas doa itu. Rabbana, ya. Baik. Yang akhirnya dia bertasbih kepada Allah, dia berzikir, bertasbih kepada Allah sehingga malaikat-malaikat pun kagum, ya. Malaikat-malaikat ni Allah Ta'ala cipta daripada cahaya, dan malaikat ini zikirnya satu saja. Kalau Allah tetapkan dia subhanallah, subhanallah lah yang dibaca sampai hari kiamat. Tapi kelebihan yang ada pada Azazil, zikirnya boleh berbeza-beza. Dia langit pertama ada tasbihnya, langit kedua ada tasbihnya, sehinggalah dia mengungguli para malaikat, ya. Dan akhirnya dia dimasukkan ke dalam syurga dan bertasbih dia di dalam syurga, sehinggalah, ya, diciptakan Nabi Adam alaihi. Maka dia cemburu, nampak? Dia cemburu sebab dia menganggap wirid dan ibadah dia itu supaya kelak akan apa? Akan mendapat sesuatu daripada Allah. Nanti
agak-agaknya boleh jadi khalifah kot. Itu sifat apa tu? Sifat iblis. Agak-agaknya boleh jadi ketua kot kalau rajin-rajin sikit ni. Itu sifat ya. Dia menjual ibadahnya kerana sesuatu, dan dia merasakan dia yang ibadah. Sedangkan kita ya, bangsa anak cucu Nabi Adam ini, kita merasakan ibadah tu dianugerahkan oleh Allah. Iblis ketika Allah lempar dia keluar dari syurga, dia menyalahkan siapa? Dia menyalahkan sebab itu dia berjanji nanti akan kusesatkan Bani. Allah kata boleh illal mukhlasin, kecuali orang yang diberi ikhlas oleh Allah. Bukan mukhlisin, mukhlasin. Saya sebut dua beza. Mukhlis orang yang berusaha untuk ikhlas. Mukhlas setelah dia kenal Allah dengan ilmu dan mujahadah, maka dia beri ikhlas itu oleh Allah. Beza dua ya. Sebab itu untuk mencapai mukhlas, buang keakuan diri, buang sifat-sifat iblis. Nabi Adam ketika dia buat salah, adakah dia salahkan iblis? Genetik tu ada pada kita. Tapi kenapa kita tak perasan? Bila kita salah aja, selalunya apa kita buat? Menyalahkan. Maknanya berjangkit sikitlah dengan genetik iblis. Sebenarnya saya sebut, tapi itu realitinya yang mesti kita ubah ya. Genetik kita sepatutnya tak ada. Kita ni kan Bani Adam, tapi oleh kerana iblis itu dia berjaya masuk dalam pembuluh darah ya. Jadi dalam hati iblis itu dia tak mampu masuk, melainkan melalui pembuluh-pembuluh darah. Sebab itu kita masukkan nama-nama Allah, kita tancapkan nama-nama Allah supaya dia menjadi benteng. Menjadi benteng ya. Baik. Wal yuqim ala babi qalbi hajiban min al-muraqabati yamna'uha min ad-dukhul ilaih. Hendaklah, maknanya kamu itu mendirikan tirai-tirai kewaspadaan, hajiban ya, supaya dapat mencegahnya, yakni gangguan-gangguan itu masuk ke dalam hati. Sebab itu benteng yang paling kokoh adalah la ilaha illallah. Hari-hari kena ada zikir tu. Kena ada zikir la ilaha illallah. Kena ada. Pagi kalau boleh, petang kalau boleh, nak tidur kalau boleh, mesti ada ya. Kalau dari guru kami, setiap kali solat 5 waktu 100 kali. Sehari paling sikit 500. Contoh maghrib isyak ada pengajian macam mana, nanti lepas isyak gabung 200 ya. Jadi kita buat sehari 5 kali, insya-Allah kita telah membentengi ya, hati kita itu dengan apa? Dengan benteng la ilaha illallah. Jadi syaitan tu sulit dia nak masuk. Walaupun dia boleh lalu pembuluh darah, tapi dia sulit ya. Dia akan cari jalan yang dah. Sebab bila semua itu masuk, maka ia akan merosakkan, dan setelah itu sulit untuk mengeluarkan ya. Penyakit hati ni kalau dah masuk, nak buang susah. Ingat, penyakit hati ni dia bukan berlaku pada orang awam sahaja ya. Imam Ghazali tulis dalam Ihya, penyakit hati ni boleh berlaku hatta kepada para ulama. Di kalangan ulama pun ada yang saling benci membenci. Ini pun jadi satu penyakit, lebih teruk sebenarnya. Patutnya dah ulama hatinya makin bersih, tapi sebaliknya yang berlaku ya. Di sinilah tugas dan tanggungjawab kita semua mengembalikan apa kita panggil tadi, genetik Nabi Adam itu. Kita bagi unsur daripada moyang kita tu ada pada diri kita, iaitu ya, merasa diri kita sendiri yang sah. Tengok doa Nabi Adam bila salah apa dia? Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, kami zalim ya Allah pada diri-diri kami ya. Boleh je kalau Nabi Adam nak doa, ya Allah, syaitanlah yang buat aku keluar dari syurga. Boleh. Allah boleh rakamkan dalam Quran. Tapi lain pula yang disebut Nabi Adam ya. Menunjukkan Adam itu, Nabi Adam itu orang yang cepat ma'rifatullah, sebab dia mengenal Allah. Iblis yang punya lama dalam syurga, dia tak nampak ada kalimah Allah dan Muhammad.
Tapi Nabi Adam ketika dia salah, dia menggunakan nama itu untuk apa? Untuk diterima taubatnya oleh Allah. Jadi hati orang yang ada nama Allah, itulah orang yang paling kuat semua. Orang paling hebat. Kita menyangka orang paling hebat ni orang yang kalau kena tembak dengan peluru kebal. Orang yang kalau menyelam malam ni, malam besok tak timbul kebal, tu dah mati, bukan kebal. Orang yang boleh terbang tu hebat, bukan. Orang yang paling hebat adalah orang yang dalam hatinya ada nama Allah. Apa buktinya? Kita tengok hadis Nabi ya. La taqumus sa'ah, tidak berlaku kiamat sehinggalah ada yang menyebut Allah, Allah ya. Tidak berlaku kiamat selagi ada orang menyebut Allah, Allah. Allah yang macam mana disebut? Allah yang keluar dari hati yang ikhlas. Waktu zaman Nabi SAW, Nabi masa nak hijrah dengan Sayyidina Abu Bakar, Nabi dikejar oleh Suraqah bin Malik. Pendekkan cerita, Suraqah berjaya dapat Nabi. Dihunusnya pedang. Maka Suraqah tanya, "Man yamna'uka minni?" Ini siapa yang boleh halang kau wahai Muhammad daripada aku? Dari riwayat, "Man yamna'uka min sayfi?" Siapa yang dapat menghalang dari pedangku? Nabi relax. Allah, Nabi itu jatuh dah. Orang kafir tak kenal Allah, tapi dengar nama Allah jatuh. Maknanya Allah yang keluar dari hati Nabi ni Allah apa? Maknanya jiwa yang sudah mencapai makrifah. Ya. Ditanya lagi Suraqah, "Man yamna'uka minni?" Siapa yang boleh halang kau daripada aku? Nabi kata Allah, jatuh lagi pada aku. Suraqah ni bukan orang biasa ya. Masa dia kejar Nabi, kudanya tu dah masuk dalam jerlos pasir. Tapi oleh kerana beliau ni pahlawan, kuda tu boleh keluar balik. Kita kalau motor masuk parit terus masuk kita. Masuk kita sekali masuk. Suraqah tak ada. Dia ni pahlawan. 3 kali. Siapa yang boleh menghalang kau daripada aku? Allah, Nabi kata Allah. Inilah Allah, inilah lafaz inilah yang keluar dari mulut hamba-hambanya di akhir zaman, iaitu orang yang menyebut Allah dengan dia kenal kepada Allah. Sebab itu tuan-tuan, selagi ada awliya Allah, para wali ini, dunia tidak akan kiamat. Kita Allah juga, tapi Allah tersilap pula. Itu Allah kita. Allah lupa nak makan. Tapi beza Allah yang kekasih Allah sebut, itu boleh menahan kiamat. Boleh menahan kiamat. Sebab tu saya kata itulah orang yang paling kuat. Orang yang boleh menahan apa? Kiamat. Siapa yang boleh tahan kiamat? Uban sendiri pun kita tak mampu tahan. Ada yang boleh tahan uban? Tahan. Tak keluar. Keluar juga dia. Jadi selagi ada nama Allah, kan Nabi sebut tadi, la taqumus sa'ah, tidak berlaku kiamat selagi ada orang menyebut Allah. Besok tentera Al-Mahdi, tentera Imam Mahdi besok di akhir zaman, itu perangnya dia tak guna apa? Dia tak guna senjata macam kita. Kita kalau perang mesti ada senapang, mesti ada apa? Ya, mesti ada kelengkapan ya. Zaman tu besok perangnya takbir. Allahu Akbar, mati musuh-musuh. Mati terus. Jadi takbir itu adakah takbir yang biasa macam kita buat, atau takbir orang yang dalam hatinya ada makrifat. Dia kenal pencipta dia siapa. Itu beza dia. Sebab tu di akhir zaman ni ya, kita tengok ramai ulama-ulama diangkat oleh Allah. Tahu tak kenapa? Agak-agaknya kenapa? Pertama, diangkat pasak-pasak buku. Yang kedua, ketika wafatnya seorang wali, maka diganti kepada wali yang lain. Allah nak bagi jawatan-jawatan itu ya. Jawatan-jawatan kewalian itu Allah Ta'ala nak pindah kepada orang-orang yang di akhir zaman nanti akan berjuang bersama dengan imam. Jadi dicabut nyawa-nyawa ulama-ulama ya, para awliya dan ada penggantinya sehinggalah hari kiamat. Sehingga hari kiamat. Akhir orang Islam ni nanti ketika datang angin daripada arah Yaman, semuanya diwafatkan Allah. Semuanya diwafatkan Allah. Itu akhir sekali kita.
Imam Mahdi dah wafat, Nabi Isa dah wafat, nanti diberitahu lagi oleh seorang daripada pemimpin Mekah wafat juga, nanti akhir sekali. Mungkin anak-anak kita lah sempat, kita pun tak tahu kita sempat ke tidak, ya. Jadi sebab itu kita sediakan diri kita, ya, dengan apa? Asasnya membersihkan hak. Wal yubaligh fi tanqiyatihi qalbihi alladhi huwa mawdi'u nadharihi fi mawdi'u nadhari rabbih, ya. Dan hendaklah ia bersegera menyucikan hati yang merupakan tempat pandang Tuhan. Minal maili ila syahawati dunya, daripada condong kepada keinginan-keinginan dunia. Wa minal haqdi wal ghilli wal ghish, daripada hasad, dengki, penipuan, ya. Wal ghish, penipuan. Li ahadi minal muslimin, terhadap salah satu dari orang-orang beriman. Wa minal zanni su' bi ahadi minhum, dan janganlah buruk sangka terhadap salah satu di antara mereka. Kita ni sebenarnya sesama orang beriman, di antara kita ni semuanya cahaya-cahaya. Sebab tu kita tak boleh buruk sangka, ya. Kalaupun zahir kita nampak macam tak elok, tanya dia. Jadi adab kita kan, secara zahir kalau nampak benda tak elok, tanya dia kenapa dia buat, ya. Dan bertanya itu bukan mesti depan orang, ya. Personal, jumpa, saya nampak awak macam ni, ada masalah ke, boleh ditolong. Ini sesama orang beriman. Wal yakun nasihan lahum rahiman bihim musfiqan alaihim, hendaklah kamu menjadi nasih, orang yang menjadi penasihat, yang baik, ya, musfiqan, lemah lembut, sayang, mu'taqidan al khaira fihim, berprasangka baik pada mereka, yuhibbu lahum ma yuhibbu li nafsihi minal khair, kamu mencintai orang beriman seperti mana dia mencintai dirinya sendiri pada kebaikan. Wa yakrahu lahum ma yakrahu li nafsihi minasyarr, dan juga, ya, membenci keburukan seperti mana dia benci buruk pada dirinya. Wal ta'lam, surat 36, ketahuilah wahai murid, sesungguhnya anna lil qalbil ma'asiyah afhash, ya, hati yang keji itu, ya, itulah yang paling hina, ya, dan paling buruk mim ma'asil jawarih, daripada maksiat anggota badan. Kita secara zahir nampaknya soleh, nampaknya bagus, ya. Tapi kalau hati kita busuk, sebenarnya memang busuk kita. Maksudnya dalam kita tu apa dia? Dalam kita tu bermasalah. Kita tak suka dengan orang, ya. Kita sebenarnya boleh tahu diri kita ni macam mana bila kita tengok orang lain. Kata ulama, cukuplah seseorang itu memandang rendah pada orang lain yang beriman, itu menyatakan bahawa hatinya berpenyakit. Kita tengok orang lain, mungkin dia kurang sikit dari kita, ya, maka itu menyatakan hati kita sudah ada penyakit. Yang inilah mesti diubat, ya, mesti diubat supaya masuk ilmu mengenal Allah. Baik, pukul berapa azan? 2 minit lagi, dah habis kisah. Wala yasluhul qalbu linuzuli ma'rifatillah, ya. Maknanya hati yang tak dibersihkan itu, bagaimana nak turun ma'rifatullah, pengetahuan tentang Allah, wa mahabbatihi ta'ala, dan juga cinta Allah Ta'ala, illa kecuali ba'da takhalli anha, setelah mana dia membersihkannya, wa takhallusi minha, dan juga dia, mengosongkan dirinya, mengosongkan hatinya yang buruk. Jadi kadang-kadang kita zikir, banyak zikir ni bagus, ya. Tapi zikir yang paling bagus itu zikir yang ada sanadnya, yang ada ijazah. Zikir-zikir yang kita belajar dari kitab, yang kita belajar dari hadis, itu dipanggil zikir ammah, zikir umum. Macam tuan-tuan lah, sakit kepala, ya, tuan-tuan boleh beli Panadol di mana-mana kedai, betul lah. Semua kedai ada, ya. Kedai basikal lah tak ada, ya. Semua kedai ada jual Panadol. Sebab kita tahulah orang umumnya sakit kepala makan, ya. Macam tu lah. Zikir-zikir umum ni untuk semua jenis penyakit-penyakit yang biasa. Tapi bila ada satu penyakit yang susah nak hilang, macam iri hati, sombong, yang ni memerlukan kepada zikir yang khusus.
Ya, tuan-tuan asyik sakit kepala je, dah Panadol satu tepek pun sakit lagi kepala. Maknanya ada something ni. Bukan biasa-biasa punya sakit. Maka kena jumpa dengan Columbia ni, pakar, spesialis lah. Begitu juga hati kita. Jadi spesialis hati ni adalah ulama-ulama rohani. Yang dia tahu yang ni kalau penyakitnya, yang ni ubatnya. Tapi kena sanggup telan lah. Ya, kita kalau sakit jantung sanggup bayar ribuan ringgit untuk pasang stand supaya jantung terus bergerak. Betul kan? Mahal tu. Dulu arwah pakcik saya 3 stand pasang sini. Ya. Pasang. Sebab apa kalau tak pasang dia tak boleh lah. Tak hidup lah. Ya. Jantung. Itu jantung kan. Benda penting. Ini lagi qalbu di balik jantung itu. Di balik jantung yang zahir itu qalbu batin, maknanya hati yang di dalam ini. Yang lebih-lebih lagi bukan stand aja kena pasang, ya. Entah berapa banyak tongkat kita kena pasang, supaya ia terus cerah memandu kita mengenal Allah. Baik, kita bagi laluan azan insya-Allah. Rasanya cukuplah dulu ke ada nak buka soalan ni? Boleh. Boleh ya? Sambung 5 minit nanti kita bagi laluan azan insya-Allah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa barakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baik, kita sambung sikit lagi. Famin tafhashiha al-kibru war-riya wal hasad. Dan termasuk yang terkeji itu iaitu al-kibir, sombong. Dulu iblis ini yang datang dan dia ingin sesuatu dari Allah. Dia memohon kibriya. Kibriya ni dalam hadis Allah Ta'ala sebut hadis kursi, Allah Ta'ala berfirman, al-kibriya'u rida, sifat kesombongan, kemegahan itu adalah milikku. Jadi yang layak megah itu Allah saja. Allah lah yang layak memuji dirinya sendiri. Di kibriya. Sebab sifat kibriya Allah adalah satu sifat yang boleh menakluk seluruh hati makhluk. Seluruh hati makhluk itu duduk di bawah sifat itu, sifat kibriya Allah. Jadi inilah yang menyebabkan Allah Ta'ala murka. Yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran, iblis itu aba wastakbar. Aba degil, suruh sujud tak nak sujud. Wastakbar, istakbar, alif sin dalam bahasa Arab, itu bermaksud talab, meminta. Meminta kibriya, meminta kemegahan Allah. Sedangkan Allah Ta'ala saja yang layak megah. Jadi sebab tu kalau kita rasa megah, bangga, sombong, itu genetik siapa tu? Genetiknya iblis. Dan takkan boleh sebenarnya. Orang yang dia sombong sebenarnya dia makin tersungkur ke bumi. Buktinya Allah sungkurkan iblis ke bumi. Wa kana minal kafirin, Allah sebut. Dan dia di kalangan orang yang kufur atas Nabi. Sudah dibagi ibadat tak sedar diri, itu bahasa. Jadi Nabi Adam walaupun baru junior tapi sedar diri. Dia dalam surga pun diizinkan Allah. Hatta khilaf dengan Allah, membuat kesalahan, mengaku kesalahannya di hadapan Allah. Itu genetik itu. Jadi ulama-ulama tasawuf mengatakan, kenapa iblis bila ibadat dia rasa dia yang paling hebat? Kenapa? Sebab zikir sebenarnya adalah ibadah terus kepada Khalik, kepada pencipta. Zikir tasbih ni Khalik kepada Allah. Tapi selawat, zikir daripada makhluk. Selawat ni kita zikirnya untuk apa, zikirnya kepada siapa? Nabi Muhammad. Jadi zikir iblis itu dia tidak selawat sebenarnya. Jadi Allah Ta'ala redha akan kekasihnya itu hanya Nabi Muhammad. Jadi sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Jadi Allah sebenarnya nak zikir itu yang paling disukai adalah disandarkan pada kekasih. Sebab itu kita zikir juga, jangan lupa selawat. Bahasanya Nabi itu kabel kita lah. Kabel. Sebab bila orang yang dicintai, macam bos kita suka dekat orang ni, maka kita nak buat urusan dengan kawan kita yang disukai itu senang. Jadi Nabi SAW itu satu-satunya makhluk yang Allah Ta'ala telah redai sejak azali, kekasih. Jadi sebab itu selawat itu mudah sangat diterima oleh Allah berbanding dengan zikir-zikir kita. Kita zikir juga, tapi kalau tak ikhlas, dia jadi macam apa? Macam iblis pula nanti. Jadi sebab itu zikir itu sifatnya panas. Selawat itu sifatnya sejuk. Jadi kena dikombine dua-dua. Jangan zikir saja. Jangan kita tidak campur, mesti campur. Jadi sebab itu iblis walaupun zikir marah juga dia. Kan? Zikir 80,000 tahun zikir ni, kata Imam Tabari. Iblis tak ada orang yang boleh macam iblis, tak ada. Ulama pun tak ada sampai tahap macam zikir. Tapi membengkeng juga. Tetap dia membangkang Allah Ta'ala. Itu yang kita risaukan sebenarnya.
Jadi sebab itu Nabi Adam tu cepat, sebab dia zikir juga tapi menyebut nama Nabi SAW. Itu kelebihan. Jadi zikir dan selawat itulah genetiknya keturunan anak-anak. Jadi kita kena terima ya, insya-Allah. Sampai masanya nanti kita akan diberi faham oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan insya-Allah semuanya akan kenal kepada Allah sebelum kita balik ke alam yang seterus. Baik, wallahu taala a'la. Berhentilah situ. InsyaAllah nanti kita akan sambung lagi pada tajuk yang berikut. Ada soalan kan? Ustaz, tadi yang Ustaz cakap para ulama bercanggah tu kan? Bukankah mereka ni dah dikategorikan mukhlas? Mukhlas? Bercanggah apa maksudnya? Sepatutnya lah kan? Sepatutnya. Ulama ni ada dua. Pertama ulama zahir, ulama dunia ya. Ulama-ulama yang boleh kita kategorikan ulama-ulama syariat, ulama-ulama fiqh, itu masing-masing ada hasannya ya. Sebab itu dulu ketika Imam Syafi'i membuat mazhab sendiri, sahabat-sahabat Imam Syafi'i yang bermazhab Maliki marah sampai dipukul Imam Syafi'i. Sedangkan itu ulama tu ya. Dan sampai kategori ulama. Kenapa kau bermazhab sendiri? Kan kita belajar dengan guru kita Imam Malik. Sedangkan Imam Malik yang mengizinkan untuk Imam Syafi'i itu mengeluarkan fatwa. Maknanya dah jadi ulama dah ya. Tapi tetap sahabat-sahabatnya dia mencemburu, sehingga dikatakan wafatnya Imam Syafi'i itu kerana hasil pukulan itu. Bukan pukul biasa kan? Dibunuh ya. Ada yang kata Imam Syafi'i kena buasir ya. Itu asbab-asbab. Jadi dahsyat sebenarnya di antara ulama-ulama ni, sekiranya mereka tidak menjaga hak. Jadi ulama pun, kata ulama pun masih kena tetap merawat hak. Masih kena tetap merawat. Baik, ada lagi? Selesailah insya-Allah. Semua dah terawat insya-Allah. Dengan perut-perutnya terawat. Jadi alhamdulillah ada rezeki tuan-tuan malam ni. Mudah-mudahan ya, kita doakan barakah orang-orang yang sedekahkan, infakkan hartanya, bagi makan. Ingat dia, yang bagi makan ni besok kita saksi dia di hari akhir ya, insya-Allah. Kita jadi saksi yang baik. Dan kalau kita izinkan Allah dalam syurga, kita sebut nama orang yang bagi kita makan. Ni orang ni pernah bagi aku makan dulu ya Allah, mana dia aku cari tak jumpa. Doakan dia ditarik masuk syurga, insya-Allah. Sekadar itu yang baik datang daripada Allah, kurang lemah ini kekurangan diri saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit makluman tentang di belakang sana ada sejadah dengan Quran. Itu semuanya daripada Pahit.